Tuan-tuan dan puan-puan, bila saya ditawarkan 20 juta ringgit, Adun Jelapang pun telah dijumpai oleh orang yang sama. Beliau telah mengatakan bahawa saya telah berjumpa dengan Adun Jelapang dan telah ditawarkan 20 juta dan mungkin YB you pun terimalah keluar daripada Pakatan Rakyat kerana Pakatan Rakyat tidak mampu memerintah Kerajaan Negeri Perak dan dia buat tomahan-tomahan yang teruk. Saya kata, tuan-tuan dan puan-puan, rakyat telah memilih saya. Saya tidak ingin menderhaka rakyat ataupun tidak ingin menipu rakyat kerana rakyat telah mengundi saya dan saya akan tetap bersama mandat rakyat yang diberi kepada saya. Saya tidak akan melompat parti ataupun keluar parti kerana ini adalah kerajaan dipilih oleh kerajaan telah dipilih oleh rakyat. Kerajaan ini telah dipilih oleh rakyat, bukannya kerajaan ini dilantik oleh mahkamah. Saya Keshvinder Singh, anak lelaki Keshvinder Singh, ahli Dewan Undangan Negeri Perak bagi kawasan Malinawa, dengan ini mengumumkan bahawa saya keluar dari parti DAP dan Pakatan Rakyat dan melepaskan semua jawatan dalam parti DAP dan mengisytiharkan bahawa mulai hari ini, 15 hari bulan Jun 2010, saya menjadi Adun bebas. Selalu kita cakap tentang perpaduan. Perpaduan adalah asas di negeri ini. Sebab di negara ini terdapat tiga kaum yang besar, iaitu Melayu, yang paling besar Cina dan India. Tetapi apakah perpaduan yang difahamkan oleh Kerajaan Barisan Nasional? Perpaduan apa itu? One Malaysia, dia kata One Malaysia. Sampai sekarang saya masih lagi tidak faham apakah slogan One Malaysia itu. Apa yang mereka ingin maksudkan tentang konsep One Malaysia? Kalau kita baca surat khabar utusan Melayu, mereka cuba melagakan kaum Melayu dengan kaum-kaum lain di negeri kita. Tuan-tuan dan puan-puan, setelah 10 bulan kita memerintah negeri Perak. Likely 10 tahun lah, bukan 10 bulan, 10 setengah bulan kita memerintah negeri Perak. Kita telah berjaya membawa satu perpaduan di negeri Perak, di mana apabila Kerajaan Pakatan Rakyat mengadakan sebarang program untuk rakyat, kita dapat melihat kaum-kaum daripada kawan-kawan saya daripada Melayu, Cina dan India turut bersama menjayakan sebuah program apabila Kerajaan Pakatan Rakyat menganjurkannya. Keputusan yang saya buat ini juga mengambil kira pengamatan saya selama 15 bulan corak pentadbiran dan kepimpinan Kerajaan Negeri di bawah Menteri Besar Yang Amat Berhormat Dato' Seri Zamri Abdul Kadir dan kepimpinan Kerajaan Pusat di bawah Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Dato' Seri Najib Tun Razak. Saya amat tertarik serta aman menyakini corak dan cara kepimpinan Kerajaan Barisan Nasional hari ini, terutamanya konsep Satu Malaysia yang merupakan pendekatan realiti yang terbaik untuk rakyat Malaysia.